dan hasil semakan daripada ke-6 tangkapan yang kita buat ini. Rata-rata antara mereka memang mempunyai rekod lampau, iaitu rekod samun berkumpulan, rekod curi kenderaan dan rekod dadah. Kesemua mereka ini tidak mempunyai sebarang pekerjaan yang tetap, dan kita percaya mereka ini menjadikan samun sebagai aktiviti mereka. Dan untuk kejayaan pada kali ini, kita amat terima kasih kepada masyarakat yang telah memberikan maklumat kepada pihak polis bagi membantu kita menjalankan operasi bagi mengesan jenayah-jenayah ini. Dan saya juga ingin kabarkan, selain daripada kumpulan ini, kita juga telah mengenal pasti beberapa kumpulan lain yang menjalankan samun kedai-kedai 24 jam ini. Bukan setakat kumpulan KTM Duke ini. Daripada maklumat kita dapat dan kita telah kenal pasti, ada beberapa kumpulan lain dan mereka ini sedang dalam sasaran kami. Kita akan menangkap mereka ini pada bila-bila masa, sebab kita dapati kegiatan samun kedai-kedai 24 jam ini telah makin meningkat.